A. 4. Apple. B. 4. Ball. C. 4. Cat. D. 4. Dog. E. 4. Elephant. F. 4. Fish. Four. Goat. Four. H. Helicopter. Four. I. Ice cream. J. Four. Jet. K. Kite. L. Lion. M. Monkey. N. Nose. O. Orange. P. Pencil. Four. Queen. Four. Rabbit. Four. Sun. Four. Truck. Four. Umbrella. V. Four. Van. W. Watermelon. X. X-ray. Four. Yo-yo. Four. Zebra. A. Four. Apple. B. 4. Ball. C. 4. Cat. D. 4. Dog. E. 4. Elephant. F. 4. Fish. Four. Goat. H.
H. Helicopter. 4. I. Ice cream. 4. J. Jet. 4. K. Kite. 4. L. Lion. 4. M. Monkey. 4. N. Nose. 4. O. Orange. 4. Pencil. 4. Queen. 4. Rabbit. 4. Sun. 4. Truck. 4. Umbrella. V. 4. Van. 4. W. Watermelon. 4. X. X-ray. 4. Yo-yo. 4. Zebra.